Malaysia tanah tumpah darahku. Mari kita kenali perayaan di Malaysia. Kaum Melayu menyambut perayaan Hari Raya Aidilfitri setelah berpuasa sebulan di bulan Ramadan. Meriahnya suasana Hari Raya. Terdapat beberapa juadah yang terhidang di atas meja, antaranya ketupat, lemang, rendang dan sebagainya. Bukan itu sahaja, terdapat sesi bermaafan antara ahli keluarga dan sanak saudara. Biasanya, kanak-kanak akan mendapat duit raya. Pada pagi hari raya juga, ayah akan ke masjid untuk menunaikan solat hari raya dan membayar zakat fitrah. Pada malamnya pula, kanak-kanak seronok bermain bunga api di luar rumah. Kaum Cina menyambut perayaan Tahun Baharu Cina pada setiap tahun. Mereka akan memasang tanglong berwarna merah di sekeliling rumah. Buah oren juga merupakan lambang kemewahan bagi masyarakat Cina. Terdapat juga tradisi pemberian angpau kepada kanak-kanak dan yang belum berkahwin. Antara tarian yang popular semasa perayaan Tahun Baharu Cina ialah tarian naga dan tarian singa. Kaum India menyambut perayaan Deepavali. Biasanya mereka akan memasang pelita di sekeliling rumah. Mereka juga urut membuat kolam berwarna-warni. Kolam tersebut diperbuat daripada beras berwarna-warni. Kaum peribumi Sabah menyambut Tadau Kaamatan. Pesta Kaamatan atau nama lain iaitu Tadau Kaamatan juga disebut di dalam bahasa Kadazan Magawau, merupakan upacara perayaan khas untuk menghormati Bambazon, iaitu untuk menghormati semangat padi. Perayaan ini adalah amalan secara tradisi kaum Kadazan Dusun sejak zaman berzaman. Perayaan Magawau ini biasanya diadakan selepas selesai menuai padi. Kaum Iban pula menyambut Gawai Dayak. Gawai bermaksud pesta. Gawai Dayak bermaksud pesta Dayak. Gawai Dayak.